ambil yang reading lah. Ni rosak lah. Ni 6. Memang rosak. Oh, yang macam tek-tek itu rosak lah. 6. Oh, 6 sajalah jalan. Mana you beli tu? Gimbal itu tak ada tanda kan? Tak ada tanda lah. Atau ada petanda kita mana? Tanda sekali dah nanti. Tapi saya rasa ni semua dah so, ni bateri 2014. Ha. Dah 7 tahun. 7 so, tahun. Ha, so memang semua ni out lah confirm. Oh, bateri ni pilih-pilih lah. Tak perlulah. Sebab bateri sini tahan 3 tahun je, 3 4 tahun je. 3 4 tahun. Ha, ni dah sudah 7 tahun. Oh. So boleh kata yang ada tag ini semua rosak lah. Ini yang masa yang sebelum ini. Ha, early. Yang tag ni yang masa kita maintenance last time. Ha. Oh, masa itulah. Yuri maintenance semua out dah. Bila bila rosak yang lain dia heavy lah. Dia tarik banyak dan rosak jugalah. Dia akan jangkit lah. Berjangkit lah. Berjangkit, betul. Yo. Most of our customer every 3 years tukarnya. Oh. Sebab tu kita every 3 years kita dah propose lah, start propose lah. Oh. So that, kalau ada apa-apa, at least kita dah ada dalam report saying that we advise, recommend to replace kan. To save our guard also lah. Cuma bateri tak boleh tahan lama punya. Oh. Kalau you dapat more than 3 years pun bonus lah. Bonus lah. Sampai 5 years pun ada juga. Bonus lah. Oh, begitu lah. Oh. Ni bank ni memang semua habis eh. Ataupun tengok boleh test tak dia. Dia boleh itu dah bagi jalan. Tapi bateri tak boleh jalan lah. Oh. Bateri pun tak boleh jalan. Kosong. Aku tak ada. Aduh. Tak ada langsung. Meninggal. Ha. Tak ada langsung lah. Atau bunyi slot suruh rosak. Lepas tu ambil player dulu. Tarik kan. Fis okay. Apa jadi dengan tu proposal tu change tu ni dia tu? I sudah buat. Then bulging. Charge just the battery. Cuma battery tu je. Jadi ada charger mah. Oh, four hundred. So, okay. So satu rack 400 lah. Jadi lah. 400 actually is rectifier. Charger dia actually ni tapi tak. Charger belum jalan lah sebab sepatutnya you have to get 270. Oh, 270. Tapi your UPS and your battery com ni. Oh, tak boleh dapat lah. Oh, begitu. Tapi sekarang in this condition sepatutnya boleh on inverter lah. Oh. So what I'm trying to do lah. Kalau you on dia akan trip sini ke? Tak. Oh, testing your own way lah. Tapi kalau trip macam mana? Kecepatan balik lah. Tak tahu lah. On dulu lah. Ini lah letih macam ni dia punya alam pakai kod je. This warning sudah lama lah. Belum. Okay, I block on lagi. Tuan tak tahu lah boleh on ke tak boleh. Okay, you tengok lah you punya output lah. Haa ni. Sepatutnya ni you 230 kan. Oh. Sekarang I on.
okay, dia tukar hijau. Oh, begitu. Okay, boleh on lagi. Masih berjalan lah, hanya bateri pong saja. So this is the main one lah. Ini battery. Yeah, this is for the rectifier and charger. Rectifier and charger. Itu bawah battery. Oh, begitu lah. Yeah, so battery have to pull out lah, tak tutup lah, because your battery dah short. Oh, so that the power won't go in. Yes. Oh, begitu. Okay, warna hijau boleh jalan. Then ini ada voltage lah. 229, 230, 230 lah. Oh, itu tenang tu national. Only the battery lah. You have to get a good battery lah in order to let the UPS can run on backup. 2014. More than 6 years already. So definitely nothing much you can do ni. You have to change by hook or by hook. You have to change. So ini rosak. So this is still can use lah. Tak boleh. Ini lama punya ni. Oh. Sekarang semua pun kena take. Semua pun rosak. Oh, so okay. Sekarang semua rosak. Okay. Yes.